Apulungpan itu. Pulung nama jiwa. Dini. Hello, hello me. Mengelap apa banyak. Jadi dini balai suruh lure pisili di kamera indoor setting entah apa, no? Lure lidi tahu eh lu. Dini reaction mesti mabu lu. Hari gua dah lalu suruh yo. Nah, ini pialau. Nama mana balai mana? Mau dia. Eh, mama. Eh, mama. Di banyak. Ya. Ada lidi. Lawe ye ne, cuma mute. Mute yang ni balik. Mute apa, no? Mana papa region biasa apa me? Niaga. Cuma tenda ali tidak mula. Sama tiup sang, kau tidak mula. Wah, nubinya loga yuk tinggal me kau cina apa? So, ada lagi lapir apa? Nau ni cama tu bawa me. So, punya ada. Ni ada lagi lapir apa itu? Kuen lapan. Yang mingla balu biola orang yang bulu. Yang mingla balu ya. Mingla. Ya. So, mingla apa? Mingla. Oh, dah cakap ni dia. Tadi banyak. So, alam we. Mana banyak macam tu bawa me? Si, tak mampar. Alam tu, aina. Kena. Abang kini yau tiba banyak, so alam eh dah dapat.